Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan program kita pada hari ini dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Terlebih dahulu, Unit Latihan Hospital Al-Sultan Abdullah UITM ingin mengucapkan selamat datang kepada penceramah kita pada hari ini, iaitu Cik Nur Natasha Alia Rusli, penolong bendahari Hospital Al-Sultan Abdullah UITM. Beliau akan menyampaikan taklimat mengenai pengurusan bayaran hasar. Selamat datang juga diucapkan kepada semua staf Hospital Al-Sultan Abdullah UITM yang sudi meluangkan masa untuk menyertai taklimat pada hari ini. Moga taklimat ini dapat memberi maklumat dan manfaat kepada semua staf hasar. Baiklah, tanpa membuang masa, dijemput Cik Nur Natasha untuk menyampaikan taklimat beliau. Sekiranya ada pertanyaan, tuan puan boleh type di ruangan chat untuk dijawab oleh penceramah kita nanti. Dipersilakan Cik Nur Natasha. Terima kasih puan moderator. Boleh dengar tak suara saya? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua, kepada semua warga hasar. Okay. Pada hari ini saya akan memberikan taklimatlah berkaitan dengan pengurusan bayaran hasar. Hello. Boleh dengar tak? Okey, okay, dengar. Dengar. Stop kat mana tadi? Start daripada awal. Start daripada awal balik. Okey. Okey, pada hari ini saya akan memberikan taklimatlah berkaitan dengan pengurusan bayaran hasar. Okey, objektif taklimat pada hari ini adalah untuk memberi makluman tentang struktur organisasi pejabat bendahari dan juga jabatan kewangan hasar. Seterusnya, memberi pemahaman tentang skop pengurusan kewangan, khususnya pengurusan bayaran dan juga memberi pendedahan dan kesedaran awal kepada semua warga hasar dalam mematuhi peraturan kewangan. Okay, ini antara isi-isi kandungan yang kita akan kupaskanlah pada hari ini. Kalau sempat, kita akan go through one by one lah. Okay, ini adalah struktur organisasi pejabat bendahari UITM yang diketuai oleh bendahari kita iaitu Encik Wan Hasmadi Wan Mohamed dan dibantu oleh timbalan bendahari kanan dan juga ketua timbalan bendahari. So, kedudukan Jabatan Kewangan Hasar UITM adalah terletak di Kewangan Kampus Cawangan. Okay. Ini pula adalah struktur organisasi jabatan kewangan yang terdapat di Hasar dan di jabatan kewangan kita diketuai oleh Puan Nur Azura Alan Idris selaku Ketua Timbalan Bendahari, Puan Mazuna Samsuri Timbalan Bendahari dan dibantu oleh 4 orang ketua bahagian iaitu seorang penolong bendahari kanan Cik Siti Hadijah, 3 orang penolong bendahari, Cik Azam, saya dan juga Cik Khairi dan juga ada Puan Nur Nabila di unit pentadbiran. So basically kita punya warga Jabatan Kewangan terdiri daripada 51 orang. Okay, Jabatan Kewangan mempunyai 7 bahagian ataupun fungsi utama iaitu pengurusan belanjawan dan kewangan korporat, perolehan, bayaran, aset, akaun, hasil klinikal dan juga pendaftaran pesakit. Kita juga ada satu unit pentadbiran. Okay, tapi kita punya fokus pada hari ini adalah berkaitan dengan bahagian pengurusan bayaran. Okay. Kita boleh pergi kepada bayaran lah. Okay, bayaran ni adalah satu proses pembayaran bagi perolehan sesuatu bekalan, perkhidmatan atau kerja yang dipesan, dibekalkan atau dilaksanakan dengan suci hati mengikut peraturan kewangan.
Okay. Sebelum kita pergi lebih lanjut mengenai dengan bayaran, kita kena tahu dulu proses bayaran ni sebenarnya terletak di mana. Okay, selepas kita terima bajet dan kita buat pembelian, seterusnya barang akan dibekalkan dan kita barang akan dibekalkan atau perkhidmatan akan disempurnakan. Selepas barang diterima, pembayaran perlulah dibuat bagi barang ataupun perkhidmatan yang di apa sempurnakanlah. Sekiranya barang yang dibeli melibatkan aset, perlu ada proses perikodan aset dan juga perakaunan. Okey, terdapat dua jenis bayaran, iaitu bayaran dengan LO dan juga bayaran tanpa LO, termasuk tuntutan staf. Okey, tuntutan yang layak untuk staf adalah seperti berikut. Tuntutan tugas rasmi, elon makan, elon perjalanan, elon penginapan, pakaian seragam, perubatan lain daripada klinik panel UiTM, perubatan bagi alatan khas, ubatan khas, yuran kursus. Ini antara contoh tuntutan yang layak kepada staf. Okey. Untuk yuran kursus, berdasarkan kita punya Jabatan Kewangan punya analisis, kami mendapati bahawa masih terdapat staf yang belum menghantar tuntutan yuran ataupun tuntutan yang diluluskanlah oleh Jabatan Kuasa Latihan. Walaupun kursus itu telah diadakan pada awal tahun, even Januari 2023 pun masih ada yang belum hantar tuntutan. So kita minta kepada semua warga hasrat terutamanya untuk ambil tindakan yang segera untuk hantar dokumen kepada pihak kewangan untuk avoid tuntutan yang melangkau tahun dan juga melangkau bulan. Okey, selain daripada itu, tuntutan seperti yang dinyatakan di dalam slide perlu disertakan borang PB 3/80 yang ditandatangani oleh pengarah atau timbalan pengarah. Bagi kumpulan wang amanah, kalau menggunakan amanah, kena pengarah yang sign borang PB dan attach sekali kelulusan jawatan kuasa yang berkaitan. Okey, ini adalah bayaran dengan pesanan tempatan. Untuk makluman semua, pesanan tempatan yang juga dikenali sebagai LO, local order, boleh dibayar kepada vendor ataupun pihak ketiga. Jenis-jenis bayaran melalui LO, dia ada dua jenis, iaitu bayaran sekaligus dan juga bayaran berperingkat atau berkala. Okey, bagi dokumen lengkap pembayaran dengan LO, perlu ada invoice yang telah dicop terima oleh BTJ. Saya nak highlight dekat sini, kebanyakannya dokumen yang diterima daripada pihak vendor, user kita tidak cop terima. Ini penting untuk cop terima. Selepas tu ada perlu isi GRN, sama ada borang terimaan bagi barang ataupun perkhidmatan. LO perlu dikepilkan. Sekiranya LO bagi bayaran sekaligus, attach LO yang color biru untuk final payment. Kalau secara berperingkat, boleh buat kopi LO dan make sure LO tu disahkan oleh pusat tanggungjawab dan juga vendor. Dan perlu ada borang penilaian prestasi syarikat. Okay, kat sini saya juga nak highlightkan on pematuhan kepada pekeliling Naib Chancellor. Selepas terima barang ataupun selepas perkhidmatan telah dibuat, make sure hantar dokumen kepada Jabatan Kewangan dalam tempoh 7 hari dari tarikh terima barang. Okay, nanti kita akan pergi kepada isu-isu bayaran lah. Kita akan tekankan more on pematuhan kepada pekeliling Naib Chancellor ni. Okay, ini adalah contoh dokumen lengkap bayaran LO yang payment secara one-off payment. Okay, kat sini invoice ni memang dah ada chop. Diterima pada 16 Ogos oleh pejabat scan. So sekiranya jabatan puan pun ada juga buat payment untuk LO ni, make sure ada chop terima oleh jabatan. Dan make sure tuntutan ataupun bil DO, CN, make sure yang original, okay? Okay, untuk GRN pun perlu isi nama dan alamat syarikat, make sure isi secara lengkap di keterangan dan juga pegawai yang menyedia, menyemak dan disahkan tu make sure different
berlainan pegawai lah. Okay, untuk mengekalkan accountability dan integrity. Okay. Ini adalah LO sekaligus yang berwarna biru. Make sure dekat bahagian perakuan ketua pusat tanggungjawab ni dicop dicop oleh ketua dan juga apa di belakang LO di perakuan pembekal dicop oleh pihak vendor. Sekiranya terdapat 5 page untuk LO ni, 5-5 page ni perlu dicop PTJ dan juga vendor. Okay, ini adalah contoh bagi bayaran berperingkat. Invoice, ada invoice, DO, GRN. Make sure macam tadi ada chop terima jabatan DO dekat GRN. Tiga apa berlainan pegawai yang chop dan sign. Dan ini contoh LO yang berperingkat, salinan. Salinan. So kena photo state lah dan make sure ketua sign dekat perakuan ketua pusat tanggungjawab dan juga vendor. Siapa tak clear boleh tanya ya dekat chat. Nanti pegawai di bahagian pengurusan bayaran akan bantulah untuk apa menjawab soalan tuan-puan. Okay. Seterusnya bayaran melalui sistem EP Plus. Ini adalah proses bayaran di EP Plus di mana PTJ akan menyediakan pra GRN selepas barang diterima. Dan seterusnya GRN perlu diluluskan oleh ketua jabatan. Selepas GRN diluluskan oleh ketua jabatan, barulah pihak syarikat boleh ambil tindakan untuk memuat naik invoice. So selepas pihak syarikat muat naik invoice, barulah pihak kami membuat pembayaran. Okay, kat sini kita nak highlight lagi, kita nak emphasize lagi on pematuhan pekeliling Nat Chancellor. Sebab kita, Jabatan Kewangan perasan pra-GRN disediakan lewat dan ini menyebabkan kelewatan pembayaran lah kepada pihak syarikat. Kita juga minta kerjasama daripada pihak user dan juga pihak user untuk sentiasalah berkomunikasi dengan pihak syarikat supaya proses pembayaran dapat dibuat dengan keadaan yang segera. Make sure invoice, make sure DO, delivery order, dicop dan disign dan diserahkan kepada pihak syarikat supaya pihak syarikat boleh ambil tindakan untuk notis penghantaran. Okay, saya juga ingin kongsikan inisiatif bahagian pengurusan bayaran. Kita ada buat inisiatif, kita email kepada penyedia penyemak pelulus untuk luluskan GRN. Kita email ni 2 kali sebulan. Dan kita juga mengadakan mesyuarat bersama syarikat bagi membincangkan isu-isu kelewatan memuat naik invoice. Okay. Okay, seterusnya bayaran tanpa pesanan tepatan yang tidak menggunakan LO. So antara jenis-jenis pembayaran yang tanpa menggunakan LO adalah bekalan yang kurang daripada RM1,000, perkhidmatan yang kurang daripada RM5,000, klinik panel, perubatan staf, bayaran pesara, pendahuluan perjalanan dan pelbagai, tuntutan perjalanan, panjang, OT, on-call dan elang-elang yang layak untuk staf. Dan juga kita ada bayaran kepada pelajar, SKP dan juga bayaran-bayaran lain. Kat sini diingatkan kepada semua untuk pastikan bayaran terus, sekiranya bayaran terus kepada vendor dibuat, pastikan vendor terlebih dahulu mendaftar dengan sistem UiTM dan berstatus aktif. Sekiranya vendor tidak berdaftar dengan UiTM, pihak kami tidak dapat membuat bayaran. So dinasihatkan better pihak tuan-puan mencari syarikat yang telah aktif dan berdaftar dengan UiTM. Berdasarkan surat pekeliling Pejabat Bendahari Bilangan 5 tahun 2012, ini adalah antara perolehan bekalan kerja perkhidmatan yang dibenarkanlah tanpa pesanan jabatan, iaitu kadar harga yang telah ditetapkan oleh UiTM. Kadar harga yang ini seperti keraian. Kadar harga yang telah ditetapkan secara umum publish rate oleh vendor ni, contohnya ialah kadar hotel, kadar yuran,
pembelian bahan bekalan sehingga 1,000, less than one less than 500 untuk satu unit, terhad sehingga RM1,000, perkhidmatan sehingga RM5,000. So kita nak ingatkan lagi, make sure dokumen semua dicop terima oleh PTJ. Siapa yang tak ada cop lagi tu boleh buat cop untuk jabatan. Okay, penawaran pelbagai ialah sejumlah wang yang dibayar kepada pemohon bagi sesuatu aktiviti yang terancang untuk membeli barang atau perkhidmatan yang diperlukan. So antara syarat-syarat permohonan pendahuluan pelbagai ialah aktiviti mesti diluluskan oleh ketua PTJ atau jawatan kuasa. Kalau dekat hospital ni ada banyak jawatan kuasa, antaranya jawatan kuasa latihan, jawatan kuasa pengurusan hospital dan juga jawatan kuasa tabung amanah hospital. So kena tahulah dekat mana jawatan kuasa yang tuan-puan perlu pergi untuk mendapatkan kelulusan program. Okay. Permohonan pendahuluan juga diberikan kepada staf yang berjawatan tetap dan staf kontrak yang mempunyai baki tidak kurang dari 6 bulan. Selain daripada itu, pendahuluan tidak dibenarkan. Okey, pendahuluan boleh dikemukakan selewat-lewatnya 3 hari. Less than 3 hari, dia bergantung kepada budi bicara Jabatan Kewangan. Perbelanjaan daripada pendahuluan boleh digunakan bagi perbelanjaan 14 hari sebelum tarikh mula projek sehingga 14 hari selepas tamat projek. So antara perbelanjaan yang tidak dibenarkan ialah pembelian harta, pembayaran emolument, pembayaran allowance dan apa-apa jua perbelanjaan yang tidak dibenarkan dalam tata cara kerajaan lah. Jumlah maksimum pendahuluan pelbagai adalah sebanyak RM5,000 dan dokumen lengkap adalah seperti berikut: borang PB, borang permohonan pendahuluan pelbagai, surat kelulusan atau arahan mengendalikan aktiviti dan juga sekiranya aktiviti diadakan di luar negara, perlu ada salinan surat kelulusan ke luar negara. Pelarasan perlu dibuat dalam tempoh 2 bulan dari tarikh bayaran pendahuluan. Sekiranya tuan-puan menerima, sekiranya aktiviti tuan-puan dibatalkan, tuan-puan perlu menyerahkan kesemua pendahuluan yang diterima dalam tempoh 7 hari dari tarikh pembatalan aktiviti. Sekiranya pihak kewangan tidak menerima apa-apa pelarasan dalam tempoh 2 bulan, arahan potongan gaji akan dibuat. Okey. Untuk makluman semua, pejabat bendahara UiTM mempunyai tindakan-tindakan kawalan lah supaya pelarasan dapat dibuat dalam tempoh 2 bulan. Email pertama dan email kedua akan dikeluarkan secara auto-generated. Sekiranya masih tiada tindakan daripada pihak tuan atau puan, potongan gaji akan dikenakan. Make sure pelarasan yang dibuat dalam tempoh yang ditetapkan, sebab kita tak naklah tuan-puan kena potong gaji disebabkan tak buat apa-apa pelarasan. Okay. So ini berdasarkan statistik kelewatan. Pada suku tahun pertama, sebanyak 18 pendahuluan telah dikeluarkan kepada 18 staf dan terdapat 3 staf yang lewat membuat pelarasan. Pada suku tahun kedua, 17 pendahuluan telah dikeluarkan kepada 17 staf tapi alhamdulillah tiada kelewatan. Kita nak highlight dekat sini risiko pemotongan gaji kepada pihak tuan atau puan sekiranya pelarasan tidak dibuat. Okay, kena alert lah dengan pelarasan. Make sure setiap kali dah berbelanja, simpan receipt untuk documentation dan terus hantar kepada Jabatan Kewangan untuk kami buat pelarasan di dalam sistem kami. Okay. Ni pula tuntutan perjalanan ya. Tuntutan perjalanan perlu dikemukakan tak lewat daripada 10 hari bulan dalam bulan berikutnya. Sekiranya lewat, tuan-puan perlu isi borang justifikasi kelewatan mengemukakan tuntutan perjalanan. Explain kenapa lewat hantar klaim perjalanan. Okay. Kat sini dokumen lengkap adalah borang PB, borang tuntutan perjalanan,
surat arahan bertugas, receipt asal yang telah disahkan oleh HOD dan juga kita perlukan dokumen-dokumen tambahan seperti bukti permohonan kenderaan UiTM dan juga Google Map. Google Map ni untuk menentukan jarak lah. Jarak daripada satu tempat ke satu tempat. Okay, ini adalah contoh dokumen lengkap tuntutan perjalanan. Make sure dekat borang PB ni diisi dengan lengkap nama. Kalau boleh isi nombor staf ni supaya memudahkan pihak kewangan. Dekat bawah ni isi tuntutan perjalanan bagi bulan berapa. Amount pun make sure kena letak. Kadang-kadang kita dekat kewangan ni kita dapat PB saja. Kita dapat PB, amount tak dapat berapa ringgit yang dia nak claim sebenarnya. So make sure letak information yang detail. Sign dan chop di bahagian tanda tangan pemohon dan seterusnya bolehlah memohon kelulusan daripada pengarah ataupun timbalan pengarah kewangan. Timbalan pengarah. Okay. Seterusnya borang tuntutan perjalanan, make sure isi borang tuntutan dengan lengkap. Isi nama, IC, jawatan. Dekat mana tuan puan ni berkhidmat? Naik kereta ke naik motor? Kena tahu tu. Make sure tulis semua sebab kadar bagi kenderaan adalah berlainan. Kalau motor lain, kalau kereta lain. Okey, dekat bawah ni isi. Dari tarikh bila tuan pergi dari mana ke mana? Mana ke mana, tarikh bila? Repeat balik benda yang sama. Contoh pada hari, satu hari bulan tuan pergi dari Hasa. Contoh ni contoh tau. Dari Hasa pergi ke Putrajaya. Balik dari Putrajaya pergi ke Hasa. Ha, tulis dekat sini dengan lebih dengan detail. Dan mention lah KM tu berapa KM. Berdasarkan Google Map, kita akan ambil jarak yang paling dekat. Okay. So dekat next page tu isi juga berapa ringgit lepas buat kiraan. Isi dan sign lah tanda tangan pegawai yang menuntut dan juga minta ketua jabatan sahkan. Okay. Arahan menghadiri kursus ataupun menghadiri tugas rasmi pun perlu ada. Macam contoh kat sini, dia dah letak dah email. Okay, diarahkan bertugas pada sekian. Dan receipt. Contoh kalau ada receipt touch and go ke, boleh print daripada statement. Boleh print daripada portal lah kan. Portal touch and go tu. Print dan dapatkan pengesahan ketua. Kalau ada receipt yang berkaitan dengan hotel, make sure receipt tu diterima original. Kalau auto-generated, kita faham yang tu daripada sistem. Kalau ada cop hidup, kita tahu yang tu sebenarnya receipt original. Dan tuan-puan perlu simpan receipt original. Jangan lepas terima, tuan-puan buang. Sebab tuan-puan nak claim, tuan-puan perlu attach receipt yang original. Dan receipt dia bukan invoice. Okay, tuntutan pelbagai. Simple word bagi tuntutan pelbagai ni adalah pay and claim. Di mana tuan-puan dahulukan duit tuan-puan dulu, barulah claim kepada UiTM. Tapi untuk menggunakan tuntutan pelbagai ni ada syarat-syarat dia. Syarat-syarat dia adalah bagi pembelian segera. Pembelian yang boleh menjimatkan perbelanjaan UiTM. Pembelian yang perlu dibuat di luar kampus. Pembelian yang tak dapat pendahuluan dan juga tak praktikal menggunakan LO. Sebelum buat pay and claim, kena tahu dulu. Kena senaraikan dulu item apa yang nak dibeli dan semak dengan kontrak pusat kita ataupun store UiTM. Sama ada barang tu sebenarnya dah ada ke belum. Contoh kalau puan nak beli pemadam kan. Puan semaklah dulu dengan store alat tulis kita. Pemadam tu ada ke tak? Kalau barang tersebut telah ada di store, kita tidak benarkan membeli secara pay and claim. Mohon di store. Okay. Lepas dah semak semua item yang tak ada, tak dibekalkan dekat store, barulah boleh mohon kelulusan peruntukan melalui borang PB. Dan if anything, sekiranya tuan-puan mempunyai apa-apa query ataupun persoalan berkaitan dengan pay and claim, bolehlah rujuk dengan pejabat pembayar. Rujuk dengan kita sama ada
item ni sebenarnya boleh dibuat PN claim atau tidak. Okay, ini antara contoh dokumen-dokumen lengkap, borang PB, surat kelulusan arahan mengendalikan aktiviti, risik yang telah disahkan dan ada kelulusan khas sekiranya berkenaan lah. Okay, ini adalah contoh dokumen tuntutan pelbagai, borang PB dan juga risik original yang telah disahkan oleh ketua. Borang PB, make sure tulis nama, tulis nombor staff, tulis item apa yang nak dibeli tu. Lepas tu jangan janganlah sign sahaja. Sign berserta chop. Baru kita tahu siapa sebenarnya yang mohon ni. Okay? Receipt pun make sure ini okay sebab receipt dia original dan receipt dia ada pengesahan daripada ketua. Kat sini boleh nampaklah receipt dia original sebab ada apa? Chop. Okay. Panjang wang runcit bermaksud sejumlah wang yang diperuntukkan untuk tujuan pembelian kecil yang diperlukan segera. Panjang wang runcit ni boleh digunakan untuk apa-apa pembelian kecil yang bernilai tak lebih daripada RM500 untuk satu resit. Perbelanjaan yang tidak dibenarkan ialah barang yang terdapat dalam stor, minyak kenderaan, tuntutan perjalanan staf, pembelian stamp, pembelian barang dalam kontrak pusat. Okay, antara dokumen lengkap ialah borang PB, helaian buku wang runcit dan juga sub voucher bayaran. Kini okay, adalah contoh dokumen lengkap panjang wang runcit. Kat sini isi borang PB, ada buku wang runcit, sub voucher, ada pengesahan bahawa pembayaran tu telah dibuat. Paid, chop paid itu. Okay. Okay. Ini adalah proses general lah bayaran yang kita bincangkan tadi. Ini adalah secara summary dia lah. First thing first, puan perlu dapatkan kelulusan peruntukan untuk perbelanjaan yang tuan-puan nak buat tu lah. Okay, selepas tuan-puan mendapat kelulusan, tuan-puan bolehlah berbelanja mengikut kelulusan jawatankuasa yang terlibat. Dan selepas berbelanja, barang diterima, perkhidmatan dah disempurnakan, make sure hantar dokumen lengkap kepada pejabat pembayar dalam tempoh 7 hari selepas penerimaan barang. Only then pejabat pembayar boleh buat bayaran. Okay. Ini adalah contoh tuntutan bayaran yang tidak lengkap ataupun ditolak. Tuan-puan boleh baca lah. Antaranya adalah borang PB tak ditandatangani oleh staff, receipt tak ada pengesahan dan sebagainya. Okay. Ini adalah antara isu-isu yang berkaitan dengan bayaran. Tidak menjelaskan pembayaran dalam tempoh yang ditetapkan. Yang ni kita emphasize lagi on pematuhan kepada pekeliling Knight Chancellor di mana 7 hari di peringkat PTJ dan 7 hari di peringkat pejabat pembayar. Proses GRN dalam EP tidak lancar di mana staf penerima barang tidak menjana atau lewat menjana GRN, pegawai pelulus tidak mengambil tindakan yang berkaitan dan ini sekaligus menyebabkan kelewatan proses pembayaran kepada pihak pembekal. Kita nak avoid kelewatan membayar kepada pembekal. Okay. Isu yang ketiga ni sama isu macam yang pertama. Lebih 7 hari dokumen GRN manual lambat dikemukakan ke pejabat kewangan. Seterusnya ialah lewat pelarasan pendahuluan lebih daripada 2 bulan. Okay. Untuk makluman tuan-puan, sekiranya tuan-puan nak tahulah, nak menyimak pembayaran yang dibuat kepada pihak vendor ataupun staff, tuan-puan boleh pergi ke info bayaran. Boleh Google je info bayaran ni. Kalau tuan-puan nak tahu berkaitan dengan tuntutan claim atau tuntutan claim tuan-puan, boleh Google info bayaran staff. Then key in. Key in lah nombor staff, nombor account bank. Account bank tu account bank gaji. Tahun bila, bulan bila dan akan keluar segala senarai pembayaran yang pihak kewangan buatlah. Okay.
Kat sini saya juga ingin kongsikan beberapa inisiatif pengurusan bayaran yang bahagian pengurusan bayaran buat. Kami membuat pemantauan secara berkala pada setiap bulan ke atas laporan penerimaan tertangguh dengan menghubungi syarikat untuk menyempurnakan proses tuntutan dengan segera. Selain daripada itu, kami juga membuat pemantauan secara berkala ke atas menu kelulusan GRN, tapai email kepada penerima dan pelulus supaya meluluskan GRN dengan kadar yang segera. Selain daripada itu, kita sentiasa memberi peringatan kepada PTJ untuk patuh kepada pekeliling Naib Chancellor. Seterusnya, kami juga memaksimumkan perbelanjaan tambahan peruntukan KPT. Okey, peringatan kepada semua warga khasa UiTM secharge dan AP59 boleh dikenakan kepada staff UiTM yang tidak mematuhi peraturan kewangan. So make sure, seperti yang semua sedia maklum, kewangan amatlah menitik beratkan peraturan dan berkeliling. So sentiasa update dengan kami punya tata cara perolehan dan make sure segala peraturan dipatuhi. Okay. Saya juga ingin kongsikan isu-isu berkaitan dengan audit. Untuk makluman tuan-puan, khasa UiTM telah diaudit sebanyak 2 kali bagi interim penyata kewangan tahun 2022 dan juga tahun 2021. Dan antara penemuan audit adalah kelewatan PTJ mengemukakan bil dan tuntutan melebihi 7 hari, di mana yang ini sama pematuhan kepada pekeliling Naib Chancellor. 7 hari PTJ, 7 hari bendahari. Pelarasan lewat diselaraskan dan juga tiada cop terima PTJ pada invoice. Okay. Jadi kita harap pada tahun 2023 tiada penemuan audit yang berulang. Kami minta tindakan daripada pihak user untuk peka tentang penemuan audit ni lah. Okay. Selain daripada itu, saya juga ingin kongsikan tata cara permohonan produk Fine Pay. Untuk makluman tuan-puan, Fine Pay ini merupakan link di mana tuan-puan boleh menerima ataupun mengutip yuran menggunakan link yang telah di provide lah. So tuan-puan boleh hantar dokumen seperti kertas kerja program, surat kelulusan program, gambar dan surat aku janji kepada saya untuk saya create link. Mostly link-link yang di create ni adalah untuk yuran lah, yuran program. Okay. Sekiranya ada apa-apa persoalan berkaitan dengan Fine Pay, boleh rujuk dengan saya. Okay. Selain daripada itu, ini adalah webpage Jabatan Kewangan Khasa. Kepada tuan-puan yang segan bertanya dengan Jabatan Kewangan, boleh refer kita punya soalan lazim ni. Kat soalan lazim ni kita ada letak banyak FAQ yang tuan-puan boleh rujuk. Sekiranya masih tak berjawab, boleh pergi ke directory staff. Boleh tanya direct kepada staff-staff di Jabatan Kewangan. Tuan-puan juga boleh mendapatkan borang-borang kewangan di capaian dan muat turun. Kat sini tuan-puan pergi je dekat link ni, ada folder lah, ada beberapa folder yang related dengan borang-borang kewangan, contoh bayaran, perolehan, semua boleh didapati di di QR borang-borang kewangan. Okay, saya juga ingin mengambil kesempatan ni untuk memperkenalkan kita punya staff di bahagian pengurusan kewangan. So di bahagian pengurusan kewangan kami ada 6 staff termasuk dengan saya. Cik Rohayu sebagai penolong accountant, Puan Nur Nabila, Puan Muslina dan juga Puan Fatin sebagai pembantu tadbir kewangan dan juga Cik Afifah. Kat sini saya ada letakkan juga skop tugas masing-masing. Sekiranya tuan-puan mahu berkomunikasi dengan dengan staff-staff staff-staff di bayaran, bolehlah rujuk skop tugas staff-staff tersebut. Ini adalah sumber rujukan kami.
Tuan-puan boleh rujuk pekeliling di Find Pay. Find Pay pula, sorry. Di Find Portal. Di Find Portal kat situ ada banyak pekeliling dan tuan-puan bolehlah baca. Okay. Okay, saya rasa itu sahaja perkongsian daripada saya. Terima kasih banyak-banyak. Dan sekiranya ada apa-apa soalan, bolehlah bertanya. Nampaknya program kita telah sampai ke penghujungnya. Pihak unit latihan ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cik Nur Natasha Alia di atas kesudian untuk berkongsi maklumat berkenaan pengurusan bayaran hasar pada hari ini. Moga taklimat yang disampaikan bermanfaat kepada semua staf hasar. Dan terima kasih juga diucapkan kepada semua staf hasar yang menyertai taklimat pada hari ini. Pautan jam latihan akan diberikan di ruangan chat. Kita akhiri program kita pada hari ini dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Terima kasih Cik Nur Natasha. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Cik Tasha, ada soalan? Ada soalan dekat chat. Saya difahamkan bahawa bayaran elaun perjalanan hanya boleh dituntut setahun sekali. Tuan Puan kena, terlebih dahulu Tuan Puan kena tahu dulu. Tuan Puan buat elaun perjalanan untuk apa? Untuk tujuan apa? Kena tahu dulu sama ada diluluskan program aktiviti itu diarahkan ataupun merupakan tugas rasmi atau tidak. Sekiranya diarahkan oleh ketua, kena adalah bukti mengatakan tuan-puan dibenarkan untuk menuntut elaun perjalanan, dan elaun perjalanan dibuat setiap bulan. Sebulan sekali dibuat dan perlu dihantar tidak lebih daripada 10 hari bulan setiap bulan. Okay? So, salahlah. Bukan setahun sekali. Sekali sebulan. Satu je sikit saya nak soalan. Kalau ada lagi soalan, saya okey je nak tanya.